antara Al-Izzat mengawal pertarungan tidak melakukan kesilapan-kesilapan yang boleh disebabkannya kesilapan banyak. Bagi Aiman untuk mengejar Amir Izzat Khalid. Percubaan dari Aiman untuk menjatuhkan tapi gagal. Wah. Bagaimana kali ini siapa dapat mata tambahan kepada Amir Izzat. Berada di kawasan neutral tadi, tidak sah jatuhan yang dilakukan tadi, tidak diberikan kepada Muhammad Amir Izzat Khalid. Wasit memberikan amaran kepada Ahmad Amir Izzat. Jadi tamat pertarungan dan kemenangan kepada Amir Izzat jelas. Tapi sebelum kita kembali untuk melihat keputusan, kita akan ke sukan olahraga. Silakan, Rasdi.